Cuti. Oh, banyak dah ambil cuti. Okey. Yang ambil cuti besok tu mana is it stay? Stay lah. Takut right. Yang mana kerja kerajaan stay kerja lagi. Ah, tu dah. Okey. Sebelum saya terlupa ada admin. Al-Amin. Betul. Betul. Kalau dah kalau follow TikTok dan juga boleh subscribe YouTube. Rebut untuk abang ni guys. Okey, mana yang terlepas nak tengok abang ni dia ada macam-macam account. Maksud saya tu macam-macam band yang dia support. Okey. Saya sendiri pun kalau terlepas, saya akan follow brother ni untuk tengok mana perkembangan kita kan. Kat situ mana tu nampak muka anda semua. Cek. Okey kita okey ni. Okey. Kita nak main lagi satu lagu. Okay. Tu. Hari ni dia macam pengantin baru tu lah. Tak boleh lepas dia. Pengantin lama dah. Okey. Kita nak mainkan pasal dia punya baju biru kan. Kita nak mainkan sebuah lagu daripada Wings. Ronda Baju Melayu Biru. Okey, Ronda jaket biru. Jumpa teman, tepi jalan, kumau ronda berbaju baju.
Saya sampai lupa dia punya beat je. Betul. Sebab suara abang ni power lah. Haa, abang habis sedikit bang. Kita panggil dia nyanyi. Memang. Eh, jangan macam tu tak apa. Relax. Dan macam